Bawang Gerik Episod 10. Tuduh Rahsia Ibu kepada Semua Penculikan Alien. Prolog: Perjalanan Menuju Kegelapan. Di tengah-tengah White Mountains, di mana hutan tebal merangkul jalan berliku dengan rasa misteri purba. David dan Laura Miller memandu melalui udara petang yang segar. Percutian di Kanada merupakan satu kelonggaran yang dialu-alukan daripada kehidupan yang sibuk. Hari-hari David menghabiskan menisih surat dan waktu malam Laura menasihati remaja yang bermasalah. Kini, ketika mereka kembali ke rumah melalui hutan belantara yang sunyi, fikiran mereka masih dipenuhi dengan kenangan tasik yang tenang dan malam berbintang. Ketika lampu depan menembusi kegelapan, fikiran David melayang kepada cahaya pelik di langit yang telah mengikut mereka sejak sejam yang lalu pada mulanya menganggapnya sebagai hilah cahaya atau mungkin pesawat yang jauh. Dia tidak dapat menghilangkan perasaan bahawa ada sesuatu yang luar biasa mengenainya. Laura yang duduk di sebelahnya juga menyedarinya rasa ingin tahunya tercetus apabila mereka membeluk satu lagi seliko. Cahaya itu kelihatan bergerak bersama mereka. Saya rasa ia semakin hampir, Laura merungut, suaranya diwarnai dengan campuran keterujaan dan kegelisahan. David mengerutkan dahinya, membetulkan pegangan pada stiring. Ya, ia nampaknya seiring dengan kita. Mungkin ia hanya sebuah helikopter dari pangkalan berdekatan. Tetapi kedua-duanya tidak boleh mengabaikan cara cahaya itu kelihatan berlegar. Hampir bermain-main, di luar jangkauan pemahaman mereka. Jalan di hadapan terbentang ke dalam ribin asfalt yang panjang dan sunyi. Bersempadan dengan pokok pink yang menjulang tinggi, yang membisikkan rahsia zaman yang dilupakan. Beberapa minit berlalu, setiap satu ditandai dengan kehadiran cahaya yang berterusan. David mula merasakan ketegangan di dalam ususnya, naluri asas yang memberi amaran kepadanya tentang sesuatu di luar kawalan mereka. Laura, sentiasa semangat yang lebih mencabar, condong sedikit ke hadapan, pandangannya tertumpu pada enigma bercahaya. David, lihat. Ia bukan helikopter. Dia berseru, suaranya bergetar dengan campuran kegembiraan dan kebimbangan. Dia mengikuti pandangannya, jantung berdegup kencang apabila dia melihat cahaya turun secara tiba-tiba ke arah mereka, memandikan jalan dalam cahaya dunia lain. Udara di sekeliling mereka seakan-akan berderak dengan tenaga yang tidak kelihatan. Dan tangan David mengeratkan roda ketika dia membawa kereta itu berhenti. Mereka duduk dalam keheningan yang terpegun, mata terkunci pada kapal besar dan senyap yang berlegar tepat di atas puncak pokok. Apa? Apa tu? David bernafas, suaranya hampir tidak melebihi bisikan. Laura menghulurkan tangan secara naluri, jari-jarinya menjumpainya dalam kegelapan. "Saya tidak tahu, tetapi kita perlu bertenang. Kraft itu tidak seperti apa-apa yang pernah mereka lihat. Licin dan metalik dengan tunjulan pelik dan lampu yang berdenyut perlahan. Masa seolah-olah berhenti ketika mereka memerhati, terpukau namun ketakutan dengan pemandangan yang nyata di hadapan mereka. Tiba-tiba, kelombang pening melanda David dan dia merasakan sekelilingnya kabur. Cengkaman Laura pada tangannya semakin erat apabila mereka berdua mengalami rasa keliru yang mendalam. Perkara terakhir yang David ingat sebelum kegelapan menyelubunginya ialah kesunyian yang menyeramkan di dalam hutan dan sensasi diangkat tanpa berat ke tempat yang tidak diketahui. Berjam-jam berlalu atau mungkin sekejap sahaja kerana masa telah kehilangan makna. Apabila David sedarkan diri, dia mendapati dirinya tersungkur di atas tering kereta, Laura di sebelahnya, sama-sama bingung. Kilauan fajar baru mula menapis melalui tipohonan menimbulkan bayang-bayang panjang di seberang jalan. Kita macam mana kita boleh sampai ke sini? Laura berbisik, suaranya bergetar kerana keliru. David mengedipkan matanya, cuba menjenihkan kepalanya. Jam tangannya berhenti pada pukul 2.4 minit pagi. Tangannya membeku mengikut masa. Panik menyelubunginya apabila dia menyedari mereka kini berada 35 batu di jalan dari tempat terakhir yang mereka ingat. Kami kehilangan masa, dia merungut, fikirannya ligat untuk memahami apa yang telah berlaku. Kami kehilangan beberapa jam. Mata Laura terbeliak ketakutan dan terpesona. David, adakah anda fikir? Adakah anda fikir mereka membawa kita? David bergelut untuk mencari kata-kata. Fikirannya bercampur aduk ketakutan dan tidak percaya. Saya tidak tahu, Laura. Tetapi apapun itu, ia bukan perkara biasa. Mereka duduk dalam diam, beban pengalaman menyelubungi mereka seperti kabus tebal. Perjalanan pulang mereka, yang dahulunya merupakan laluan biasa melalui pergunungan yang tenang, kini terasa penuh dengan bahaya yang tidak kelihatan dan persoalan yang tidak terjawab. Mereka tidak tahu, pertemuan mereka hanyalah permulaan, suatu riak dalam kehidupan mereka yang akan membongkar rahsia yang terkubur jauh di dalam koridor kuasa. Dan membawa mereka ke jalan penemuan dan bahaya yang tidak pernah mereka bayangkan. Ketika pancaran cahaya matahari pertama membanjiri lanskap dalam runa keemasan, David dan Laura Miller merenung antara satu sama lain. Tangan mereka bertaut. Fikiran mereka dihantui oleh yang tidak diketahui. Perjalanan yang telah mereka lalui pada malam yang menentukan itu akan mengubah perjalanan hidup mereka selama-lamanya menjerumuskan mereka ke dalam dunia di mana kebenaran dan penipuan kabur dan di mana tabir rahsia terbentang jauh di luar jangkauan bintang. Pengembaraan mereka baru sahaja bermula. Bab 1. Perjalanan bermula, Anin bertiup melalui cemara sambil David Miller menggerakkan kereta mereka di sepanjang jalan berliku-liku di White Mountains. Di sebelahnya, Laura Miller mengintai ke dalam kegelapan wajahnya diterani sekejap-sekejap oleh lampu depan kenderaan yang sedang melintas. Keluarga Miller baru sahaja pulang dari bercuti selama seminggu di Kanada, mencari ketenangan dalam lanskap yang tenang selepas setahun bekerja. David, seorang lelaki tegap dengan sikap teliti yang diperolehi selama bertahun-tahun sebagai pekerja pos, menggenggam stiring dengan rasa keazaman yang tertumpu. Fikirannya yang biasanya sibuk memikirkan laluan mail dan persaraan yang akan datang kini melayang kepada kegelisahan senyap yang melanda dalam dadanya sejak mereka melintasi sempadan kembali ke United States. Laura langsing dan bertimbang rasa dengan sifat baik hati yang menjadikannya pekerja sosial yang disegani, merasakan kegelisahan suaminya. Dia mengelingnya dari semasa ke semasa, kerisauan mengerutkan keningnya, tetapi dia tahu lebih baik daripada mengganggu fikirannya semasa memandu pulang. Semasa mereka menaiki tanjakan yang sangat curam, mata David menangkap kelibat sesuatu yang aneh di cermin pandang belakang. Cahaya samar dan berdenyut-denyut yang kelihatan menari di antara bintang-bintang di langit malam. Dia mengerutkan dahinya, membetulkan cengkaman pada roda sambil bersandar sedikit ke hadapan. Laura, dia mula tentatif. Suaranya memecahkan kesunyian yang selesa di antara mereka. Awak nampak tu. Laura mengikuti pandangannya, matanya terbeliak apabila dia juga melihat cahaya aneh itu. Ia berliga-liga pada kejauhan, memancarkan cahaya dunia lain terhadap kanvas hitam malam itu. Untuk seketika, kedua-duanya tidak bercakap, terpikat dengan kehadiran yang tidak dapat dijelaskan yang seolah-olah mengikuti setiap pusingan mereka. Apa? Kau rasa apa ni? Laura akhirnya berbisik. Suaranya hampir tidak kedengaran daripada dengung enjin. David teragak-agak. Fikirannya berlumba-lumba dengan kemungkinan. Saya tidak tahu. Aku inya secara senyap. Genggamannya pada roda mengerat tanpa disengajakan. Boleh jadi. Boleh jadi apa-apa. Mungkin sekadar renungan. Tetapi walaupun dia bercakap, cahaya itu kelihatan semakin dekat turun perlahan-lahan ke arah mereka dengan keanggunan yang menakutkan yang membuat tulang belakang David menggigil. Fikirannya yang rasional bergelut dengan rasa takut yang semakin meningkat, naluri asas yang memberi amaran kepadanya tentang bahaya gaib yang menintai di luar jangkauan pemahamannya. Dengan nafas yang tidak menentu, David menggerakkan kereta ke tepi jalan, jantungnya berdegup kencang di dada sambil mematikan enjin dan mematikan lampu depan malam menyelubungi mereka dalam kegelapan yang hampir nyata, hanya dipecahkan oleh cahaya lembut cahaya misteri yang kini berlegar tepat di atas mereka. Laura menghulurkan tangan, tangannya mencari David dalam kegelapan, menawarkan jaminan senyap yang bercakap lebih banyak daripada perkataan yang pernah boleh. Mereka duduk dalam keheningan yang tegang, memerhati ketika cahaya berdenyut berirama, menimbulkan bayang-bayang halus di bahagian dalam kereta mereka beberapa minit berlalu ke dalam keabadian kerana mereka kekal terpaku. Deria mereka meningkat dengan campuran ketakutan dan rasa ingin tahu yang menahan mereka. David menelan air liur dengan kuat. Tekadnya kering ketika dia berusaha mencari penjelasan yang rasional tentang apa yang ada di hadapan mereka. Tiba-tiba, kesunyian itu dipecahkan oleh bunyi dengungan rendah yang seolah-olah bergema jauh di dalam tulang mereka. Laura tercungap-cungap, jari jemarinya mengerat di sekeliling David apabila lonjakan adrenalin membanjiri urat-uratnya. Cahaya menjadi lebih kuat seketika, memandikan mereka dengan kecemerlangan yang menyilaukan yang meninggalkan bintik-bintik menari di depan mata mereka. Kemudian, secepat ia muncul, cahaya itu mula naik, berundur ke hamparan langit malam yang luas sehingga ia hilang dari pandangan sama sekali. Kegelapan menyelubungi mereka sekali lagi, Meninggalkan David dan Laura terdiam terpinga-pinga ketika mereka cuba memahami pertemuan yang tidak dapat dijelaskan itu. David, Laura berbisik akhirnya, suaranya hampir tidak kedengaran dalam kesunyian yang mengelilingi mereka. "Apa? Apa itu?" David menggeleng perlahan, fikirannya ligat untuk memahami realiti apa yang mereka saksikan sebentar tadi. "Saya" Saya tidak tahu, akuinya perlahan, suaranya bercampur kagum dan tidak senang. Tetapi apapun ia, ia tidak seperti apa yang pernah saya lihat sebelum ini. Mereka duduk dalam kesunyian yang menyusul, masing-masing hilang dalam fikiran mereka sendiri apabila beban pertemuan itu menimpa mereka. Jalan itu terbentang di hadapan mereka, berliku-liku melalui pergunungan seperti ribin ketidakpastian yang membawa mereka ke tempat yang tidak diketahui. Dengan nafas yang dalam, David menghidupkan enjin sekali lagi. Kereta itu bergemuruh hidup di bawah mereka. Dia memandang Laura sekilas, matanya mencerminkan campuran tekad dan kebimbangan. Jom, jom pulang, katanya akhirnya, suaranya tetap mantap walaupun masih ada kesan ketakutan yang bergema dalam kata-katanya. Laura mengangguk senyap, pandangannya tertumpu pada jalan di hadapan sambil mereka meneruskan perjalanan peristiwa malam itu akan kekal dalam ingatan mereka. Satu tanda yang tidak dapat dilupakan dalam hidup mereka yang akan mendorong mereka ke dunia rahsia dan wahyu yang tidak pernah mereka bayangkan. Ketika mereka menuruni lebih dalam ke tengah-tengah pergunungan, angin berbisik di celah-celah pokok pen sekali lagi. Membawa bersamanya perasaan firasat yang akan menghantui mereka lama selepas mereka sampai ke rumah mereka dengan selamat tanpa mereka tahu perjalanan mereka baru bermula. Bab 2. Pertemuan Udara malam adalah segar dan tenang ketika David dan Laura Miller berdiri di sebelah kereta mereka memandang ke arah kanvas luas bintang yang terbentang di langit yang gelap. Pertemuan dengan cahaya misteri telah membuatkan mereka berdua tidak tenang. Fikiran mereka bergelut dengan implikasi dari apa yang telah mereka saksikan. David Mundamanda gugup. Matanya menimbas ufuk seolah-olah mengharapkan cahaya kembali pada bila-bila masa. Laura berdiri berhampiran, tangannya memeluk dirinya untuk keselesaan. Pandangannya tertumpu pada tempat di mana cahaya berliga beberapa minit sebelum itu. "Saya tidak percaya," Laura merungut, suaranya hampir tidak kedengaran dalam kesunyian yang mengelilingi mereka. "Adakah anda fikir, adakah anda fikir ia adalah sejenis kapal angkasa?" David teragak-agak. Fikirannya berkecamuk dengan fikiran dan emosi yang bercanggah. Saya. Saya tidak tahu apa yang perlu saya fikirkan. Aku inya akhirnya. Suaranya bercampur takut dan kagum. Tetapi apapun ia, ia tidak seperti apa yang pernah saya lihat. Seolah-olah mendapat isyarat, rasa sejuk tiba-tiba menyapu udara, menyebabkan mereka berdua menggigil tanpa disengajakan. David mengeling jam tangannya kerana kebiasaannya, hanya mendapati jam itu berhenti tepat pada pukul sepuluh tiga minit malam, saat tepat ketika cahaya turun ke atas mereka. Kita perlu, kita perlu memikirkan apa yang berlaku, kata David perlahan, nadanya tegas walaupun ketidakpastian yang menggigit dalam dirinya. Kita tidak boleh, abaikan perkara ini. Laura mengangguk perlahan, matanya tertancap pada jalan gelap di hadapan tetapi bagaimana kita mula menerangkan apa yang kita lihat? Dia bertanya lembut, suaranya bergetar bercampur rasa ingin tahu dan bimbang. Sebelum David sempat menjawab, bunyi sama-sama berirama menarik perhatian mereka. Dengungan rendah dan berdengung yang seolah-olah terpancar dari kedalaman hutan yang membarisi tepi jalan. Udara menjadi berat dengan jangkaan ketika mereka bertukar pandangan kuku. Deria mereka meningkat dengan suasana ngeri yang mengelilingi mereka dan kemudian seolah-olah terwujud dari udara yang tipis ia muncul sebuah kapal besar yang senyap berlegala-lega tepat di atas puncak pokok bermandikan cahaya dunia lain yang menyebabkan tulang belakang mereka menggigil David merasakan simpulan dalam perutnya ketika dia berjuang untuk memahami betapa besarnya apa yang ada di hadapan mereka Kraft itu tidak pernah mereka lihat permukaan logam licin berkilauan di bawah cahaya bulan, tanpa jahitan atau tingkap yang boleh dilihat. Ia melayang dengan mudah, digantung di udara seolah-olah menentang undang-undang grafiti itu sendiri. Nafas David tersekat-sekat di kerongkong apabila dia mengambil masa yang sangat besar. Fikirannya berlumba-lumba mencari penjelasan yang rasional untuk perkara yang tidak dapat dijelaskan. Laura berdiri beraka di tempat itu, matanya terbeliak dengan campuran ketakutan dan keterpesonaan. Dia menghulurkan tangan, tangannya menjumpai David dalam isyarat solidariti senyap sambil mereka memerhati dengan kagum. Dengungan itu semakin kuat, mengisi malam dengan rasa tertunggu-tunggu yang seakan-akan berdenyut dalam masa dengan debaran jantung mereka. Dan kemudian, tanpa amaran, sebuah palka di bahagian bawah kapal itu mula terbuka perlahan-lahan menampakkan cahaya lembut dan berdenyut-denyut yang tumpah ke dalam kegelapan di bawah. David merasakan lonjakan aliran adrenalin melalui uratnya ketika dia bersiap sedia untuk apa yang akan berlaku seterusnya. Toko-toko muncul dari kedalaman kraf itu, makhluk tinggi dan langsing dengan anggota badan yang memanjang dan mata besar berbentuk badam yang berkilauan dengan kecerdasan dunia lain. Mereka bergerak dengan anggun cair pergerakan mereka hampir halus ketika mereka turun ke bawah ke bawah Laura tercungap-cungap genggamannya pada tangan David mengerat tanpa disengajakan apabila dia melihat pemandangan di hadapannya makhluk-makhluk itu mendekat perlahan-lahan pandangan mereka tertumpu pada Miller dengan intensiti yang menyebabkan rasa sejuk di tulang belakang mereka David merasakan campuran ketakutan dan keheranan ketika dia bergelut untuk memahami sifat pengunjung mereka salah satu makhluk menghulurkan tangan ke arah mereka, jari-jarinya memanjang dan halus. David teragak agak seketika, tidak pasti apa yang perlu dilakukan, sebelum dengan berhati-hati menghulurkan tangan untuk memenuhi isyarat itu. Sentuhan makhluk itu sungguh lembut, kulitnya sejuk apabila disentuh ketika bersentuhan dengan tapak tangan David. Dan kemudian, dalam tergesa-gesa imej dan sensasi, Kenangan membanjiri minda David pandangan berpecah belah peperiksaan yang dijalankan dalam persekitaran yang steril. Soalan-soalan menyelidik yang ditanya tanpa kata-kata. Rasa ingin tahu yang mendalam bercampur dengan rasa biasa yang aneh. Laura teruyung ke belakang sedikit, terharu dengan kebanjiran emosi yang mengancam untuk menyelubungi dirinya. Dia dapat merasakan kehadiran makhluk itu dalam fikirannya pemikiran dan niat mereka didedahkan dengan cara yang melampaui bahasa atau pemahaman. Pertemuan itu seolah-olah berpanjangan untuk selama-lamanya namun berlalu dalam sekelip mata. Secepat ia bermula, makhluk-makhluk itu berundur kembali ke dalam kapal. Pakar ditutup dengan desisan lembut yang bergema sepanjang malam. Kapal itu berlegar lebih lama, seolah-olah mengucapkan selamat tinggal kepada mereka sebelum naik dengan pantas ke langit dan hilang dari pandangan. David dan Laura berdiri dalam kesunyian terpinga-pinga. Fikiran mereka bergelut untuk memproses kehebatan apa yang baru mereka alami. Malam seolah-olah menutup di sekeliling mereka sekali lagi. Meninggalkan mereka berdiri sendirian di jalan yang sunyi. Dunia mereka selamanya berubah dengan pertemuan dengan yang tidak diketahui. Kita. Kita perlu beritahu seseorang, kata Laura akhirnya, Suaranya bergetar memecah kesunyian yang melanda di antara mereka. David mengangguk perlahan, fikirannya berlumba-lumba sambil memikirkan langkah seterusnya. Tetapi siapa yang akan mempercayai kami? Dia bertanya perlahan, pandangannya tertumpu pada tempat di mana kapal itu telah hilang ke langit malam. Kita perlu mencuba, tegas Laura, nadanya tegas walaupun ketidakpastian berlarutan yang menggigit dalam dirinya. Kami tidak boleh menyimpan ini untuk diri kami sendiri. Dengan azam bersama, mereka kembali ke kereta dan meneruskan perjalanan pulang. Fikiran mereka dipenuhi dengan persoalan dan hati mereka sarat dengan beratnya rahsia yang kini mereka pikul. Jalan terbentang di hadapan mereka, berliku-liku melalui pergunungan seperti ribin ketidakpastian membawa mereka lebih dalam ke dalam hati misteri yang menentang penjelasan. Mereka tidak tahu pertemuan mereka hanyalah permulaan permulaan kepada perjalanan yang akan membawa mereka melampaui batas kefahaman mereka dan ke dunia di mana kebenaran dan penipuan saling berkaitan dengan cara yang tidak pernah mereka bayangkan bab 3 masa yang hilang kilauan jam papan pemuka menunjukkan pukul 11.47 malam ketika david miller memandu kereta mereka di sepanjang jalan gunung yang berliku Peristiwa petang itu telah meninggalkan ketegangan yang ketara antara dia dan Laura. Pikiran mereka bergelut dengan pertemuan yang tidak dapat dijelaskan yang baru mereka saksikan. Kesunyian yang menyeramkan di dalam kereta mencerminkan kesunyian hutan di sekeliling yang tidak tenteram. Hanya dipecahkan oleh deraian daun yang sesekali ditiup angin malam. David mencuri pandang ke arah Laura di sebelahnya. Profilnya diterangi sama-sama oleh lampu papan pemuka yang malap dahinya berkerut dalam pemikiran yang mendalam. Bibirnya mengetap sambil merenung ke dalam kegelapan yang menyelubungi mereka. Dia rindu untuk menghubunginya, untuk menawarkan keselesaan dan jaminan. Tetapi beban kegelisahan mereka membuatkan dia diam. Ketika mereka mengelilingi selikuh di jalan raya, perasaan aneh menyelubungi David. Kecelaruan tiba-tiba, seolah-olah dunia realiti telah beralih di sekeliling mereka. Dia menggelengkan kepalanya, cuba membersihkan kabus yang seakan-akan bersarang di fikirannya. Sambil meneling jam sekali lagi, dia tersedar bahawa hampir dua jam telah berlalu sejak mereka mula-mula melihat cahaya misteri di langit. Laura, dia merungut, suaranya diwarnai dengan ketidakpastian, berapa lama? Sudah berapa lama kita memandu? Laura menoleh kepadanya, ekspresinya mencerminkan kekeliruannya. Saya, saya tidak pasti, dia mengakui suaranya hampir tidak melebihi bisikan. Dia mengeling jam tangannya sendiri. Matanya terbeliak tidak percaya. David, sudah hampir tengah malam. Bagaimana kita kehilangan dua jam? Jantung David berdegup kencang. Simpulan ketakutan semakin menyesak di dadanya. Saya tidak tahu. Jawabnya, suaranya diwarnai dengan kekecewaan. Saya tidak ingat. Saya tidak ingat apa-apa selepas kita melihat cahaya. Mata Laura meneliti wajahnya, fikirannya berkecamuk dengan seribu persoalan yang belum terjawab. Awak rasa, awak rasa ada sesuatu berlaku pada kita. Dia bertanya teragak-agak, suaranya mengkhianati ketakutan yang menggeruguti dirinya. David teragak-agak, fikirannya berlumba-lumba untuk memahami masa yang hilang. Saya tidak tahu, dia mengakui akhirnya, suaranya hampir tidak kedengaran di atas dengung enjin. Tapi, tapi rasa macam ada yang tak kena. Mereka meneruskan kesunyian yang tidak tenteram, jalan yang terbentang tanpa henti di hadapan mereka sambil cuba menyatukan serpihan kenangan mereka yang berpecah belah. Fikiran David memainkan semula curitan imej, cahaya yang menilaukan, rasa tidak berat, dan dengung yang mendalam dan meresahkan yang seolah-olah bergema di dalam intinya. Tiba-tiba, Laura tercungap-cungap, tangannya melayang ke mulutnya ketika banjir kenangan meluru ke permukaan. David, bisiknya segera, matanya terbeliak ketakutan, saya, saya rasa saya ingat sesuatu. David menoleh ke arahnya, jantungnya berdegup kencang menanti. Apa itu? Dia mendesak, suaranya diwarnai dengan campuran harapan dan ketakutan. Saya, saya ingat sedang. Diangkat, Laura meronta mencari kata-kata, Suaranya bergetar menahan ingatan yang berat. Ada. Makhluk. Mereka. Mereka sedang memeriksa kita. Nafas David tersekat-sekat di kerongkong. Fikirannya ligat mendengar implikasi kata-kata David. Apa? Apa maksud awak? Dia berjaya tersedak. Suaranya hampir tidak kedengaran dalam kesunyian yang menindas kereta. Laura memejamkan matanya, wajahnya berkerut-kerut dalam kesedihan ketika dia bergelut untuk menyatakan pengalaman luar biasa yang telah terukir dalam ingatannya. Mereka, mereka bukan manusia, bisiknya akhirnya, suaranya hampir tidak kedengaran di atas kenangan darah di telinga David. Mereka, mereka mempunyai mata yang besar dan, dan mereka, mereka sangat, sangat sejuk. David menghulurkan tangan kepadanya. Tangannya menjumpainya dalam kegelapan ketika dia berusaha untuk menawarkan kekuatan yang mereka berdua sangat perlukan. "Laura," dia merungut perlahan, suaranya pekat dengan emosi, "kita, kita perlu mencari tahu apa yang berlaku kepada kita." Dia mengangguk senyap, genggamannya mengeratkan tangannya ketika mereka meneruskan perjalanan melalui malam yang hening. Berat pengalaman yang dikongsi mereka tergantung berat di antara mereka. Hantu senyap yang menghantui setiap batu yang mereka tempuh. Ketika mereka akhirnya menghampiri pinggir kampung halaman mereka, Sina subuh pertama mula melukis ufuk dalam warna merah jambu dan emas. Bayang-bayang malam berundur dengan berat hati, memberi laluan kepada cahaya tentatif hari baru, hari yang menjanjikan untuk merungkai misteri yang telah menjerat mereka dalam jarinya tetapi jauh di dalam hati mereka David dan Laura tahu bahawa pertemuan mereka dengan yang tidak diketahui masih jauh dari berakhir waktu yang hilang telah meninggalkan tanda yang tidak dapat dilupakan dalam hidup mereka meletakkan mereka di jalan yang akan membawa mereka lebih dalam ke dalam labirin rahsia dan pendedahan yang tidak pernah mereka bayangkan ketika mereka masuk ke jalan masuk dan mematikan enjin kesunyian yang menyelubungi mereka dipenuhi dengan soalan dan ketakutan yang tidak terucap. Mereka bertukar pandangan yang serius, ikrar senyap di antara mereka, sumpah untuk mendedahkan kebenaran, tidak kira harganya. Perjalanan mereka baru sahaja bermula dan jalan di hadapan membintang tanpa henti ke masa depan yang tidak menentu, yang penuh dengan bahaya dan janji. Bab 4. Membongkar Kenangannya Rumah pelik keluarga Miller di New Hampshire terletak di antara pokok-pokok. Bahagian luarnya yang selesa menafikan ketegangan yang telah merebak di dalam dindingnya sejak malam yang menentukan di White Mountains itu. David dan Laura telah kembali ke rutin mereka dengan seakan-akan normal. Tetapi di bawah permukaan, arus kegelisahan berterusan. David duduk di meja dapur, dahinya berkerut dalam kepekatan sambil membelik-belik mel timbunan sampul surat yang seolah-olah mempermainkan kehidupan mereka yang normal. Laura bergerak ke dapur dengan kecekapan yang dipraktikan. Pergerakannya mengkhianati kebimbangan tenang yang telah berakar di dalam hatinya. Kesunyian menyelubungi antara mereka hanya diselingi oleh dengungan lembut peti sejuk dan sesekali berdesir ketas. Mereka mengelak pandangan masing-masing, masing-masing hilang dalam fikiran mereka sendiri ketika mereka berjuang untuk mendamaikan yang tidak dapat dijelaskan dengan dunia yang mereka kenali. Laura lah yang memecah kesunyian, suaranya tentatif namun tegas ketika dia mendekati David dengan rasa terdesak yang telah membina dalam dirinya sejak malam pertemuan mereka. David, dia mula lembut, matanya mencari-cari di wajah lelaki itu untuk sebarang tanda faham. Kita tidak boleh terus mengabaikan perkara ini. Kita perlu, kita perlu bercakap tentang apa yang berlaku. David mendongak dari timbunan surat. Ekspresinya bercampur baur antara kebimbangan dan keengganan. Dia tahu bahawa Laura betul, bahawa mereka tidak boleh terus menyembunyikan ketakutan mereka di bawah fasad normal. Tetapi kenangan malam itu masih membekas seperti bayang-bayang dalam hidup mereka menimbulkan keraguan pada semua yang mereka fikir mereka tahu. Saya tahu, jawab David perlahan, mengetepikan surat itu sambil mengeluh. Tapi, saya pun tak tahu nak mula dari mana. Semuanya, nyata. Laura mengangguk, tekadnya tercegat kerana terharu sambil menarik kerusi bertentangan dengan David. Tangannya sedikit menggeletar ketika mencapainya. Saya mengalami mimpi ngeri, aku ini dalam bisikan, Suaranya hampir sesak nafas. Mimpi yang terang tentang cahaya itu, tentang sesuatu yang berlaku kepada kita. Cengkaman David mengeratkan genggaman Laura. Gelombang pelindungan membanjiri deriannya ketika dia mendengar pengakuan Laura. Dia telah melihat pandangan berhantu di matanya, telah merasakan gegaran dalam sentuhannya semasa malam mereka berjaga dalam kegelapan, bergelut dengan serpihan kenangan yang enggan bergabung menjadi sesuatu yang nyata. Saya pernah. Rasa macam-macam juga, David mengaku teragak-agak. Suaranya tercegat di kerongkong. Kelipan, berada di tempat lain. Kenangan yang bukan kenangan. Mata Laura terbeliak mengecam. Kelipan harapan bercampur dengan ketakutan yang terukir garis kebimbangan di wajahnya. Awak rasa, awak rasa kita diambil. David teragak-agak. Fikirannya berkecamuk dengan implikasi kemungkinan sedemikian. Dia sentiasa berbangga dengan rasionalnya pada keupayaannya untuk mencari penjelasan logik walaupun untuk fenomena yang paling tidak dapat dijelaskan. Tetapi sekarang, berhadapan dengan kebenaran yang tidak dapat dinafikan dari pengalaman mereka yang dikongsi, dia mendapati dirinya memahami jawapan yang terlepas dari genggamannya. Saya tidak tahu, aku inya akhirnya, suaranya hampir tidak kedengaran di dapur yang sunyi. Tetapi kita perlu mencari tahu untuk ketenangan fikiran kita sendiri jika tidak ada yang lain Laura mengangguk perlahan pandangannya stabil apabila dia bertemu mata David dengan keazaman yang menafikan ketidakpastiannya Ada ada seseorang yang saya baca dia mula tentatif suaranya semakin kuat dengan setiap perkataan seorang ahli psikologi yang pakar dalam dalam hipnosis mungkin mungkin dia boleh membantu kita mengingati David mempertimbangkan kata-katanya menimbang risiko berbanding potensi ganjaran untuk menyelidiki lebih dalam kenangan yang menghantui mereka berdua dia tahu bahawa hipnosis adalah kontroversi bahawa ia boleh mencungkil trauma yang terkubur semudah ia dapat membuka kunci kebenaran yang terlupa tetapi dia juga tahu bahawa mereka tidak boleh terus hidup dalam limbo terperangkap di antara serpihan pengalaman bersama mereka dan kepastian keraguan mereka sendiri. Baiklah, katanya akhirnya, suaranya mantap walaupun kegawatan bergelora dalam dirinya. Okey, jom, jom jumpa pakar psikologi ini. Kita tengok apa yang dia boleh buat. Bab 5. Pendedahan Hipnotik Di pejabat ahli psikologi, sebuah bilik sederhana yang dipenuhi dengan pencahayaan lembut dan dengung bunyi mesin bunyi putih yang menenangkan. Dr. Renaud Diaz duduk berhadapan dengan David dan Laura Miller yang bersandar dengan selesa di atas kerusi berlengan empuk. Suasana dipenuhi dengan jangkaan dan sedikit kementar ketika mereka bersedia untuk menyelami kedalaman alam bawah sedar mereka. Dr. Renaud Diaz membetulkan cermin matanya, pandangannya beralih antara David dan Laura dengan campuran rasa ingin tahu dan simpanan profesional. Baiklah, mari kita mulakan, katanya dengan nada yang tenang dan meyakinkan. David dan Laura bertukar pandangan sekilas. Tangan mereka bertaut, mencari ketenangan dengan kehadiran masing-masing. Jari jemari Laura digerak-gerakkan dengan gugup, menggambarkan kegelisahan dalamannya, manakala ekspresi David kaku, menutupi kegelisahannya di bawah vene keazaman. Sekarang, saya mahu kamu berdua berehat sebanyak mungkin, sambung Dr. Renaud Suaranya membuatkan mereka tenang. Pejamkan mata anda jika anda mahu. Tarik nafas dalam-dalam dan hembus perlahan-lahan. Mereka akur nafas mereka selaras di dalam bilik yang sunyi itu. Induksi hipnosis bermula dengan kesaan lembut daripada Dr. Renaud membimbing mereka ke dalam keadaan kesedaran dan penerimaan yang lebih tinggi. David, saya mahu anda fokus pada malam pertemuan anda. Dr. Renaud mengarahkan Suaranya irama menenangkan. Visualkan adegan itu. Apa yang kamu lihat? Dahi David berkerut sedikit apabila dia mengingati peristiwa malam yang menentukan itu. Kami memandu melalui pergunungan, dia mula perlahan, suaranya jauh lagi jelas. Ia gelap dan jalan kelihatan tidak berkesudahan. Kemudian, kami melihat cahaya. Cengkaman Laura mengerat tanpa disedari, menggigil menjala di tubuhnya. Dia dapat merasakan kenangan itu mencakar di tepi kesedarannya, suka difahami namun jelas dalam keamatannya. Cahaya itu, terang, bisik Laura, suaranya hampir tidak kedengaran. Ia berada di atas kami, mengikuti kami. Saya rasa, ingin tahu, tidak takut. Dr. Reno Diaz mengangguk dengan penuh semangat. Pinnya diletakkan di atas papan nota, bersedia untuk menangkap kata-kata mereka. Apa yang berlaku seterusnya? Kami, kami berhentikan kereta, David menyambung, suaranya semakin jauh seolah-olah diangkut kembali ke saat itu. Cahaya. Ia turun ke arah kita, berlega di atas pokok. Saya ingat rasa, beku tidak boleh bergerak. Nafas Laura semakin laju, dadanya naik turun dengan setiap ingatan. Saya mahu berlari, tetapi saya tidak boleh, aku inya lembut. Saya. Terpukau, Dr. Renaud D.S. mengangguk, jelas minatnya yang mendalam. Dan kemudian, David teragak-agak bergelut dengan kenangan yang berpecah belah yang muncul dari lubuk alam bawah sedarnya. Ada figura. Makhluk, gumamnya, suaranya sedikit bergetar. Mereka. Mereka menghampiri kita. Mata Laura terkebila-kebila di bawah kelopak yang tertutup. Fikirannya memainkan semula imej nyata yang terukir dalam ingatannya. Mereka. Mereka tidak seperti kita. Bisiknya, suaranya bergetar dengan campuran ketakutan dan kehairanan. Mata mereka, mereka menusuk. Dr. Reno Diaz mengangguk sambil berfikir, mencatat setiap butiran. Apa yang mereka lakukan? Mereka. Mereka bawa kita, David tersedak, suaranya kental dengan emosi. Kami diangkat ke dalam kapal. Nafas Laura tersekat-sekat, Air mata mengalir di matanya yang tertutup di dalam. Ia sejuk. Dia sempat berkata, suaranya hampir tidak berbisik. Ada lampu di mana-mana. Doktor Renault DS merasakan kesusahan mereka. Empatinya membimbing sesi dengan ketepatan yang halus. Luangkan masa anda. Dia menggalakkan dengan lembut. Awak selamat di sini. Perlahan-lahan, kenangan itu terungkap seperti permaidani pertemuan pelik dan peperiksaan yang tidak dapat dijelaskan. David dan Laura menceritakan telah tertakluk kepada instrumen aneh. Badan mereka disiasat dan diteliti oleh entiti yang motifnya kekal suka difahami namun nyata. Kami, kami rasa, terpisah, Laura mengaku suaranya bergetar dengan campuran kelegaan dan ketakutan yang berlarutan. Seolah-olah, seolah-olah kita tidak terkawal. David mengangguk dalam diam bersetuju, ciri-cirinya terukir dengan berat pengalaman pahit mereka bersama. Ia seperti, seperti mereka, mengkaji kita, dia merungut, suaranya hampa dengan pasrah. Seperti, seperti kita adalah spesimen. Dr. Renaud D. S terus membimbing mereka melalui permaidani rumit kenangan mereka, menguraikan benang bawah sedar mereka dengan setiap soalan yang menyelidik dan jaminan lembut. Sesi itu berjam-jam, bilik itu diselubungi dengan kepompong kelemahan yang dikongsi dan pemahaman yang tidak terucap. Ketika kaya hipnosis beransur-ansur terangkat, David dan Laura muncul dari kedalaman alam bawah sedar mereka dengan kejelasan baru ditemui diwanai dengan kebimbangan yang berlarutan. Mereka bertukar pandangan yang letih lagi tahu. Ikatan mereka diperkuat oleh perjalanan yang mengerikan ke tempat yang tidak diketahui. Dr. Reno Diaz mengetepikan pet notanya, ekspresinya adalah gabungan detasmen profesional dan rasa kagum yang lemah. Terima kasih awak berdua, ucapnya ikhlas. Anda telah membuat kemajuan yang luar biasa hari ini. David mengangguk kesyukuran, satu beban terangkat dari bahunya sambil meramas tangan Laura sebagai solidariti senyap. Kami perlu tahu, dia merungut perlahan, pandangannya tertumpu pada ufuk jauh masa depan mereka yang tidak menentu. Laura bersandar ke dalam pelukan David. Hatinya berat namun anehnya seronok dengan pengesahan kebenaran bersama mereka. "Sekarang kita boleh menghadapi apa sahaja yang akan datang," bisiknya, suaranya diwarnai dengan harapan rapuh yang lahir dari kedalaman pendedahan hipnosis mereka. Dan semasa mereka meninggalkan pejabat Dr. Renoldes, gema pendedahan hipnosis mereka berlegar di udara seperti melodi yang menghantui bukti ketabahan semangat manusia dalam menghadapi misteri yang tidak dapat dijelaskan dan alam kewujudan yang belum dipetakan. Bab 6: Kerajaan melangkah masuk. Ribut media yang mengelilingi pertemuan David dan Laura Miller yang dikatakan dengan makhluk luar angkasa telah menarik perhatian pihak tertinggi kerajaan. Di dalam bilik persidangan yang bercahaya malap yang terkubur jauh di dalam bangunan kerajaan yang tidak jelas, Agen Thomas Chatter duduk di antara panel pegawai berpangkat tinggi. Suasana tegang, tebal dengan berat kerahsiaan dan tidak diketahui. Kami tidak mampu membuat sebarang kebocoran mengenai perkara ini, seorang pegawai, pengarah William Hayes, mengisytiharkan dengan tegas, suaranya memecah kesunyian. Implikasi mengesahkan laporan ini boleh menjadi malapetaka. Ejen Chatir, seorang pegawai berpengalaman yang terkenal dengan sikap dinginnya di bawah tekanan, menimak semula dokumen yang tersebar di hadapannya. Fail tersebut mengandungi transkrip sesi hipnosis keluarga Miller. Imejan satelit dari malam berkenaan dan laporan daripada ejen lapangan yang dihantar untuk menyiasat kawasan itu. Walaupun keraguan awalnya, bukti itu menarik, mencadangkan sesuatu di luar penjelasan konvensional. Kami perlu mengawal naratif. Cadang pegawai lain mengetuk pin terhadap laporan sulit. Memburuk-burukkan mereka. Jadikan ia seolah-olah tipu. Ia berjaya sebelum ini. Ejen Chatir mengerutkan kening sedikit. Pandangannya berkedip-kedip ke gambar David dan Laura Miller. Pasangan biasa yang didorong ke dalam keadaan luar biasa. Dia telah melihat ketakutan tulen di mata mereka semasa wawancara ringkasnya dengan mereka ketakutan yang menyuarakan keraguannya yang semakin meningkat tentang pendirian rasmi. Tuan, ejen catir bersuara, memilih kata-katanya dengan berhati-hati bagaimana jika mereka bercakap benar. Bila itu menjadi senyap, soalan itu tergantung di udara seperti kehadiran yang nyata. Pengarah Hais bertukar pandangan dengan yang lain, mengukur reaksi mereka sebelum menjawab. Ejen catir, dia memulakan suaranya diukur. Kami telah menangani insiden serupa pada masa lalu. Kebanyakannya ternyata salah faham, kayalan atau rekaan langsung. Kes ini tidak boleh dibiarkan mengganggu keselamatan negara. Ejen Chatil mengangguk walaupun fikirannya berkecamuk dengan soalan yang tidak terjawab. Dia telah melihat cukup dalam kejayaannya untuk mengetahui bahawa kadangkala kebenaran itu lebih asing daripada fiksyen. Ketika mesyuarat itu berakhir, beliau telah ditugaskan untuk mengawasi operasi untuk memburukan keluarga Miller sambil terus menyiasat secara tertutup. Hari bertukar menjadi minggu apabila ejen catir mengatur kempen penyelewengan maklumat dengan teliti. Saluran berita telah diberi taklimat secara diam-diam dengan naratif yang direka dengan teliti yang menggambarkan keluarga Miller sebagai pencari perhatian atau mangsa histeria masa. Sumber tanpa nama menanam cerita palsu tentang keuntungan kewangan atau ketidakstabilan mental, mencemarkan reputasi pasangan itu di mata umum. Sementara itu, ejen catir menggali lebih mendalam ke dalam akib terperingkat, menyusun serpihan maklumat yang membayangkan konspirasi yang lebih luas. Dia mendedahkan laporan kejadian serupa sejak beberapa dekad lalu, setiap satu dikendalikan dengan tahap kerahsiaan dan kesegeraan yang sama terdapat bisikan di kalangan rakan-rakannya tentang teknologi pulih, operasi rahsia dan pakatan gelap yang menjangkau jauh melampaui batas bumi. Di tengah-tengah penyiasatannya, ejen Chatir menerima kunjungan yang tidak dijangka daripada seorang kenalan lamanya, Markus Grant. Grant, bekas penganalisis risikan yang bertukar menjadi pemberi maklumat, membawa bersamanya sekumpulan dokumen yang diperoleh melalui saluran rahsia. Mereka memperincikan kejadian di mana agensi kerajaan telah menemui teknologi dan makhluk luar angkasa namun menyembunyikan kebenaran daripada pengetahuan umum. Ini lebih dalam daripada yang kita sangka, gumam Grant dengan muram, menyerahkan fail bertanda mata sahaja. Mereka telah menutup perkara ini selama bertahun-tahun. Ejen Chatil menimbas dokumen, rasa tidak senangnya semakin bertambah dengan setiap pendedahan. Sudah jelas sekarang bahawa Miller tidak terpencil dalam pengalaman mereka. Terdapat corak, corak penafian dan penindasan yang melangkaui kebimbangan keselamatan negara semata-mata. Apabila bulan berlalu, ejen Chate mendapati dirinya terperangkap dalam jaringan kesetiaan yang bercanggah. Di satu pihak, tugasnya memaksanya untuk mengikut perintah dan melindungi rahsia yang dianggap terlalu berbahaya untuk kegunaan awam. Sebaliknya, hati nuraninya mendesaknya untuk mencari kebenaran, untuk membongkar misteri yang menghantui umat manusia selama beberapa generasi. Titik perubahan berlaku semasa pertemuan larut malam dengan Laura Miller sendiri, diatur di bawah nama wawancara luar rekod. Dia bercakap dengan penuh semangat tentang pertemuannya, Suaranya bergetar dengan campuran ketakutan dan keazaman. Dia merayu kepadanya untuk mempertimbangkan kemungkinan bahawa pengalaman mereka adalah nyata. Bahawa terdapat kuasa yang bermain di luar pemahaman mereka. Saya cuma nak orang tahu apa sebenarnya yang berlaku. Bisik Laura, matanya merayu untuk memahami. Ejen catil meninggalkan pertemuan itu dengan hati yang berat. Tekadnya kuku. Dia tahu apa yang dia perlu buat. Dalam langkah berani, Ejen catil mula membocorkan cebisan maklumat yang disusun dengan teliti kepada wartawan penyiasat yang terkenal dengan integriti mereka. Petua Tanpa Nama membawa kepada pendedahan yang memperincikan ketidakkonsistenan dalam pendirian rasmi kerajaan menyebabkan minat awam diperbaharui dalam kes Miller. Kempen disinformasi menjadi goyah apabila kebenaran mula mengalir keluar, memaksa kerajaan untuk mempertimbangkan semula strateginya. Pada mesyuarat rahsia pegawai berpangkat tinggi seterusnya, Ejen catir berdiri teguh. Kita tidak boleh menahan ini lagi. Pujahnya, suaranya tegas tetapi hormat. Rakyat berhak tahu. Pengarah Hayes bertukar pandangan pasrah dengan rakan-rakannya, menyedari sia-sia kerahsiaan berterusan dalam menghadapi bukti yang semakin meningkat. Dengan berat hati, mereka bersetuju untuk mengeluarkan maklumat terkawal menguruskan persepsi awam dengan teliti sambil mengakui kewujudan fenomena udara yang tidak dikenal pasti dan keperluan untuk siasatan lanjut. Kejatuhan adalah setamata dan meluas. Demilus, yang pernah difitnah oleh media, mendapati pembenaran di mata ramai yang mempercayai cerita mereka. Ejen catir yang dipuji sebagai wira oleh sesetengah orang dan pengkhianat oleh orang lain, meneruskan kerjanya di belakang tabir mendesak ketelusan dan akuntabiliti dalam kerajaan. Semasa habuk mendap, ejen catir merenung peristiwa yang telah berlaku. Tabir rahsia telah dibuka jika hanya sebahagian mendedahkan sekilas realiti yang jauh lebih kompleks dan misteri daripada yang pernah dibayangkannya. Namun, dia tahu bahawa ini hanyalah permulaan. Perjalanan ke arah persefahaman baru sahaja bermula. Bab 7 Kimpin Disinformation Lampu pendafluor berdengung di atas kepala di pejabat kerajaan yang steril di mana ejen Thomas Chate duduk, meneliti dokumen yang berkaitan dengan kes Miller. Dia telah ditugaskan untuk menyiasat dakwaan Ani David dan Laura Miller yang mendakwa mereka telah diculik oleh makhluk luar angkasa. Semasa dia menyaring fail, ejen Chate tidak dapat menghilangkan perasaan yang merungut bahawa terdapat lebih banyak perkara dalam kes ini daripada yang dilihat di seberang bandar dalam bilik persidangan yang anggun di rangkaian berita utama, wartawan dan editor berkumpul untuk mesyuarat strategi. Kes Miller telah menangkap imaginasi orang ramai, tetapi ia juga menimbulkan keraguan dan penelitian. Penceritaan emosi Laura Miller mengenai penculikan itu telah menjadi tular, menyebabkan banjir liputan media. Bagaimanapun, bisikan penglibatan kerajaan dan teori konspirasi mula membayangi sudut kepentingan manusia awal. Matahari pagi menyinari tirai apabila Laura dan David Miller duduk gelisah di ruang tamu mereka, menonton segmen berita di televisyen yang membedah kisah penculikan mereka. Suara sao itu ragu-ragu, menimbulkan keraguan tentang kredibiliti dakwaan mereka. Tangan Laura sedikit terketal-ketal sambil menggenggam secawan kopi manakala rahang David diketatkan kerana kecewa. Mereka telah menjangkakan keraguan tetapi bukan tahap penelitian ini. Di dalam bilik persidangan yang bercahaya malap di kemudahan kerajaan yang sulit, ejen catil bertemu dengan pegawai atasan dan penganalisis perisikannya. Suasana menjadi tegang kerana mereka membincangkan strategi untuk membendung kesan daripada kes Miller. Seorang pegawai kanan, Pengarah Morgan, seorang veteran operasi rahsia yang berwajah tegas, bercakap di bilik itu. "Kami tidak mampu untuk membiarkan cerita ini mendapat tarikan lagi." Pengarah Morgan menyatakan datar, suaranya membawa kuasa. "Kita perlu memburukkan mereka, menjadikan mereka kelihatan seperti penipu yang mencari perhatian." Ejen Chate beralih dengan tidak selesa di tempat duduknya. Dia sentiasa percaya dengan teguh dalam mengikuti bukti, tetapi tekanan untuk mematuhi naratif rasmi semakin meningkat. Dia memandang sekilas pada dokumen di hadapannya, penuh dengan kenyataan saksi, laporan perubatan, dan juga gambar kabur yang kononnya diambil semasa penculikan. Sementara itu, di seberang bandar, Laura menerima panggilan telefon rahsia daripada nombor tanpa nama. Suara di hujung sana diherutkan, sungguh tenang. Puan Miller, suara itu bermula, anda dan suami anda perlu menghentikan sandiwara ini. Anda mengambil risiko lebih daripada yang anda sedari. Jantung Laura berdegup kencang mendengar, bulu tengkuknya berdiri tegak. Belum sempat dia menjawab, talian terputus. Dia merenung telefonnya dengan tidak percaya, fikirannya ligat dengan soalan. Kembali ke kemudahan kerajaan, ejen catir menyelidiki lebih mendalam ke dalam arkib terperingkat mencari sebarang maklumat yang boleh menyokong dakwaan Miller. Dia menemui cerita laporan sejak beberapa dekat lalu, memperincikan kejadian serupa yang didakwa bertemu makhluk asing yang telah disapu secara senyap-senyap di bawah permaidani. Nalurinya memberitahunya ada corak di sini yang melampaui kebetulan semata-mata. Tetapi setiap kali ejen catir menemui sekeping bukti yang seolah-olah menyokong cerita Miller, dia menghadapi sekatan jalan raya. Dokumen telah banyak disunting, saksi tidak dapat dikesan, dan bukti penting secara misteri hilang dari arkib. Seolah-olah seseorang sedang giat berusaha untuk memadamkan kebenaran. Kembali ke rumah pinggir bandar mereka, David dan Laura menerima kunjungan seorang lelaki berpakaian kemas yang memperkenalkan dirinya sebagai wartawan dari majalah terkenal. Dia mengukirkan senyuman menawan sambil duduk bersama mereka, pinnya diletakkan di atas papan nota. Saya di sini untuk meluruskan rekod, katanya lancar. Suaranya melilik kerana simpati. Terdapat beberapa ketidakkonsistenan dalam cerita anda yang saya ingin jelaskan. Anda faham, sudah tentu kami hanya mahu membentangkan fakta. David bertukar pandangan berhati-hati dengan Laura, merasakan nada halus manipulasi dalam kata-kata wartawan itu. Mereka telah menjangkakan penelitian media, tetapi ini terasa berbeza, dirancang, dikira. Ejen Chate meneruskan siasatannya, bertemu secara rahsia dengan bekas rakan sekerja yang pernah bekerja dalam kes yang sama. Semasa minum di bar yang bercahaya malap, kenalannya, bekas pegawai perisikan beruban bernama Markus Grand, bercakap dalam nada yang terdiam. Mereka akan melakukan apa sahaja untuk mengebumikan ini. Markus bergumam, matanya mengimbas bilik dengan berhati-hati. Saya pernah melihatnya sebelum ini. Pemsalah maklumat, kempen fitnah, ancaman, semuanya adalah sebahagian daripada permainan. Ejen catir mengangguk dengan muram, menyedari betapa teruknya keadaan mereka. Semakin mendalam dia menyelami, semakin jelas bahawa penglibatan kerajaan melampaui keraguan semata-mata. Mereka secara aktif menindas kebenaran, menggunakan setiap alat yang mereka ada untuk melindungi rahsia mereka. Pada suatu petang, Laura menerima email yang mengandungi gambar yang didoktorkan yang kononnya menunjukkan dia dan David mereka-reka bukti penculikan mereka. Imej-imej itu meyakinkan menunjukkan mereka dengan prop dan pencahayaan berperingkat yang meniru pertemuan mereka yang didakwa. Tangan Laura terketar-ketar ketika dia membelik bukti yang terkutuk itu, merasakan beratnya pengkhianatan dan ketidakberdayaan. Apabila kempen disinformasi semakin sengit, David dan Laura mendapati diri mereka diasingkan dan diasingkan. Rakan dan jiran berbisik di belakang mereka, melemparkan pandangan yang mencurigakan setiap kali mereka berjalan di jalan. Komuniti yang dahulunya menyokong kini melayan mereka dengan keraguan yang berhati-hati. Tidak pasti apa yang perlu dipercayai. Namun, di tengah-tengah pergolakan itu, sekumpulan kecil orang beriman berkumpul di sekeliling mereka. Forum dalam talian penuh dengan teori dan analisis, membedah setiap perkembangan baharu dalam kes Miller. Mereka berkongsi kesaksian tentang pertemuan mereka sendiri dengan yang tidak diketahui, membentuk komuniti yang bersatu padu yang terikat oleh kepercayaan bersama tentang kewujudan hidupan luar angkasa. Di sebuah pejabat tinggi di pusat bandar, pengarah Morgan menyemak liputan media terkini tentang kes Miller dengan pandangan dingin dan penuh perhitungan. Kempen disinformasi berjalan lancar. Sentimen orang ramai berbalik menentang Miller dan liputan media menjadi semakin kritikal. Tetapi pengarah Morgan tahu mereka tidak boleh berputus asa. "Kita perlu mengetatkan skru," katanya tajam kepada pasukan penasihatnya. "Teruskan tekanan. Kami tidak boleh membenarkan retakan di muka bangunan." Apabila minggu bertukar menjadi bulan, David dan Laura bergelut untuk mengekalkan keazaman mereka. Mereka telah tampil dengan kisah mereka dengan harapan untuk mencari kebenaran dan penutupan. Tetapi sebaliknya mendapati diri mereka terlibat dalam pertempuran untuk kredibiliti dan keselamatan mereka. Kempen disinformasi telah membayangi kehidupan mereka, memaksa mereka untuk mempersoalkan semua yang mereka fikir mereka tahu. Tetapi jauh di lubuk hati, mereka tahu bahawa mereka tidak boleh berundur. Kebenaran ada di luar sana, menunggu untuk dibongkar dan selagi mereka mempunyai satu sama lain dan sokongan orang-orang yang percaya mereka akan terus berjuang melawan segala rintangan untuk membongkar tabir rahsia yang mengancam untuk menyelubungi mereka Bab 8 Ancaman Gaib David dan Laura Miller tidak pernah berasa lebih terdedah sejak mereka mendedahkan kisah penculikan makhluk asing kepada umum kehidupan mereka telah berubah menjadi berbahaya Sejiranan yang dahulunya mesra kini kelihatan diselubungi syak wasangka dan pengawasan terselindung. Ia bermula secara halus, kereta aneh yang diletakkan di luar rumah mereka pada waktu yang ganjil, panggilan telefon dengan nafas yang berat, dan surat tanpa nama yang memberi amaran kepada mereka untuk berhenti mengejar kebenaran. Rumah mereka, dahulunya tempat perlindungan, kini terasa seperti penjara yang dikawal oleh kuasa gaib. Pada suatu petang yang sejuk, Ketika David pulang dari kerja di pejabat pos tempatan, dia ternampak sesosok figura yang menintai dalam bayang-bayang di seberang jalan. Jantungnya berdegup kencang apabila dia mempercepatkan langkahnya, meraba-raba mencari kuncinya. Sosok itu melilih ke dalam kegelapan, meninggalkan David dengan simpul ketakutan di perutnya. Di dalam, Laura juga berada di tepi. Dia telah menjadi sangat menyedari setiap bunyi Setiap wajah yang tidak dikenali di kawasan kejiranan mereka. Sebagai pekerja sosial, dia dilatih untuk membaca orang, tetapi kini nalurinya diselubungi ketakutan. Perhimpunan komuniti yang dahulunya meriah kini terasa seperti perangkap, dengan setiap senyuman menutupi potensi niat jahat. Kegelisahan mereka memuncak apabila mereka mendapati tanda-tanda pecah masuk. Tiada apa-apa yang dicuri, tetapi barang-barang mereka telah diselongkar disusun dengan tidak tenang seolah-olah menghantar mesej. Mereka melaporkannya kepada polis tempatan, tetapi tanpa bukti kemasukan paksa, tidak banyak yang boleh mereka lakukan. Sekutu mereka sedikit dan jauh di antara mereka. Markus Grant, bekas pegawai perisikan yang pada mulanya menghubungi mereka, adalah satu-satunya sumber sokongan mereka. Dia telah memberi amaran kepada mereka tentang risiko yang terlibat dalam mendedahkan rahsia kerajaan tetapi Miller telah didorong oleh rasa tanggungjawab untuk mendedahkan kebenaran. Ejen Thomas Chatter, pernah menjadi penyiasat mereka, telah keluar dari grid selepas yakin dengan cerita mereka. Dia telah menghantar mesej sama melalui saluran selamat, membayangkan konspirasi yang lebih mendalam dan menggesa berhati-hati. DeMiles tidak mendengar kabar daripadanya selama beberapa minggu mencetuskan paran ia mereka bahawa walaupun mereka yang kelihatan bersimpati boleh bermain permainan berbahaya dalam usaha terdesak untuk mendapatkan jawapan mereka memutuskan untuk mendalami penyiasatan mereka sendiri laura menuangkan dokumen yang diperoleh melalui permintaan akta kebebasan maklumat membongkar petikan yang disunting yang membayangkan sejarah panjang pengetahuan kerajaan mengenai pertemuan makhluk luar angkasa David mula memetakan corak dalam pengawasan mereka berharap dapat menangkap pemerhati mereka lengah. Pada suatu petang hujan, ketika mereka meneliti gambar-gambar lama dari pecutian mereka, mereka terdengar kekecohan di luar. Mengintai dengan berhati-hati melalui bidai, mereka melihat figura bertuping bergerak senyap ke arah rumah mereka. Panik menyelubungi mereka ketika mereka berebut untuk mengumpulkan bukti mereka. Pemacu kilat tersembunyi di loteng dokumen disimpan di bawah papan lantai. Dengan adrenalin yang berdebar jantung, mereka tergelincir keluar dari pintu belakang sama seperti penyerang mereka melanggar bahagian depan. Mereka berlumba-lumba melalui jalan-jalan yang dibasahi hujan, menyusuri antara lorong-lorong dan tanah-tanah terbiar. Nafas mereka tercungap-cungap. Marcos telah mengaturkan sebuah rumah selamat di dalam kabin terpencil jauh di dalam hutan. Seorang kawan lamanya berhutang budi kepadanya. Selama berhari-hari, mereka berhimpit-himpit di dalam kabin desa, hidup dalam ketakutan akan setiap bunyi berdesis di semak-semak, setiap kereta yang lalu di jalan raya berhampiran. Markus datang secara sporadis, membawa bekalan dan berita dari dunia luar. Dia memberi amaran kepada mereka bahawa kehilangan mereka telah mencetuskan kegilaan media, dengan spekulasi tersebar luas tentang motif dan kewarasan mereka. Dalam kesunyian kabin, David dan Laura berbincang panjang tentang masa depan mereka. Bolehkah mereka kembali ke kehidupan lama mereka, atau adakah mereka ditakdirkan untuk hidup dalam pelarian? Selamanya dihantui oleh bayang-bayang masa lalu mereka, mereka mendapat ketenangan dalam pelukan masing-masing, menarik kekuatan daripada keazaman bersama untuk mendedahkan kebenaran, tidak kira kosnya. Apabila hari bertukar menjadi minggu, tekad mereka semakin mengeras. Mereka tahu mereka tidak boleh bersembunyi selama-lamanya, tetapi mereka juga tahu mereka tidak boleh berputus asa. Dengan bimbingan Markus, mereka mula merangka pelan, satu langkah berani yang akan memaksa kerajaan untuk mengakui kisah mereka dan menghadapi rahsia yang telah mereka perjuangkan untuk dilindungi. Tetapi yang tersembunyi di bawah keazaman mereka adalah ketakutan yang mengganggu bagaimana jika mereka mengejar kebenaran hanya membawa kepada lebih banyak kegelapan bagaimana jika ancaman yang tidak kelihatan itu lebih kuat daripada yang mereka bayangkan. Ketika mereka bersedia untuk keluar dari persembunyian, mereka menguatkan diri mereka untuk pertarungan terakhir. Mengetahui bahawa langkah seterusnya mereka boleh sama ada mendedahkan konspirasi terbesar pada masa mereka atau menutup nasib mereka selama-lamanya. Bab 9. Sekutu dalam bayang-bayang David dan Laura Miller mendapati diri mereka berada di persimpangan jalan. Pendedahan mereka kepada umum telah disambut dengan ribut ketidakpercayaan dan keraguan diperkuatkan oleh penelitian media yang bertubi-tubi dan penafian kerajaan. Semasa mereka mengharungi akibat yang huru-hara ini, tidak pasti kepada siapa yang perlu dipercayai. Sececah harapan muncul dari kawasan yang tidak dijangka, bayang-bayang kerahsiaan di mana sekutu menanti. Markus Grant, bekas pegawai perisikan yang bertukar menjadi pemberi maklumat, telah memantau secara senyap-senyap keadaan keluarga Miller dari jauh. Kekecewaannya dengan operasi rahsia kerajaan telah menyebabkan dia mencari keadilan bagi mereka yang dibungkam oleh rahsia-rahsia. Markus telah mengumpul bukti dengan teliti yang mengaitkan pelbagai pertemuan UFO dengan penyembunyian kerajaan dan kes Miller menarik perhatiannya. Ia adalah petang musim dulu yang sejuk apabila Markus akhirnya menghubungi mereka. Mesej sama muncul pada akaun email Laura yang disulitkan, menggesa mereka untuk bertemu di bawah pelindungan kegelapan di sebuah kafe yang tidak jelas di pinggir bandar. Dengan keyakinan yang berhati-hati, David dan Laura bersetuju, hati mereka berdebar-debar dengan campuran ketakutan dan jangkaan. Kafe itu bercahaya malap, dengan muzik jazz lembut dimainkan di latar belakang sangat kontras dengan keamatan pertemuan rahsia mereka. Markus duduk di sudut terpencil, sikapnya tenang tetapi matanya tajam dengan tujuan. Dia menyambut mereka dengan anggukan, suaranya hampir tidak melebihi bisikan ketika dia mula merungkai benang konspirasi yang menjerat mereka. Anda tidak bersendirian dalam hal ini, Markus memulakan, kata-katanya dipilih dengan teliti. Ada orang lain yang mempercayai cerita anda, yang telah melihat sekilas kebenaran yang terkubur di bawah lapisan penipuan. Sambil mengukus secawan kopi, Markus berkongsi dokumen dan rakaman, coretan perbualan yang dipintas daripada saluran yang disulitkan, gambar kraf yang tidak dikenali yang diambil oleh pemberi maklumat dalam tentera dan testimoni daripada orang dalam yang telah mempertaruhkan segala-galanya untuk menjelaskan perkara di luar kerja kerajaan yang dibuat dengan teliti. Naratif Kami telah memantau operasi ini selama bertahun-tahun, jelas Markus. Pandangannya tidak berbelah bahagi. Kepentingan kerajaan terhadap UFO bukan sekadar pemerhatian pasif. Mereka telah terlibat secara aktif dengan entiti ini, mengkajinya dan menutup sebarang bukti yang mengancam kawalan mereka ke atas naratif itu. David mendengar dengan teliti. Keraguannya berkurangan apabila setiap bukti menguatkan pengalaman mengerikan mereka sendiri. Laura, biasanya lebih berhati-hati daripada kedua-duanya, merasakan lonjakan pembenaran bercampur dengan tujuan yang diperbaharui. Mereka bukan lagi suara terpencil yang menjerit di padang gurun. Mereka telah menemui sekutu yang memahami beratnya penderitaan mereka. Ketika malam semakin larut, rancangan dibuat dalam perbualan berbisik. Marcos menggariskan strategi untuk memanfaatkan pakatan baharu mereka, strategi yang melibatkan pendedahan bukti penting melalui saluran media yang dipercayai, mendapatkan sokongan daripada penggubal undang-undang yang bersimpati dan secara strategik mencabar pendirian rasmi kerajaan mengenai pertemuan makhluk luar angkasa. Kita perlu menjadi strategik. Markus memberi amaran, nada suaranya teruk. Kekuatan yang disusun menentang kami adalah hebat, tetapi kebenaran mempunyai cara untuk menyelinap melalui celah-celah, terutamanya apabila ia disokong oleh bukti dan keberanian keluarga Miller mengangguk setuju. Keazaman mereka dikeraskan oleh keyakinan Markus dan beban tanggungjawab yang kini terpikul di bahu mereka. Mereka tahu jalan di hadapan akan penuh dengan bahaya dan ketidakpastian. Tetapi mereka juga tahu bahawa mereka tidak boleh berpatah balik. Perjalanan mereka yang pernah diselubungi ketakutan dan keraguan telah mengambil giliran baru, suatu giliran ke arah keadilan, ketelusan dan mengejar kebenaran. Ketika mereka meninggalkan kafe malam itu, bayang-bayang memanjang di belakang mereka. David memandang Laura dengan keazaman baru yang terukir pada wajahnya. Kami tidak bersendirian, bisiknya, mengulangi jaminan Markus sebelum ini. Kami mempunyai sekutu sekarang, dan bersama-sama kami akan membongkar rahsia yang mereka berusaha keras untuk kuburkan. Dan dengan kata-kata itu berlarutan dalam udara musim luruh yang segar. Mereka memulakan fasa seterusnya dalam perjalanan mereka satu pakatan yang terjalin dalam bayang-bayang terikat oleh usaha bersama untuk wahyu dalam menghadapi kerahsiaan dan penipuan. Bab 10 Kebenaran Terbongkar Malam itu lembab dan tegang apabila David dan Laura Miller ditemani oleh ejen Thomas Chatir dan Marcus Grant mendapati diri mereka berada di dalam gudang yang bercahaya malap dan tidak jelas di pinggir bandar udara penuh dengan penantian dan beratnya pendedahan yang akan didedahkan kepada umum. Bilik itu dipenuhi dengan segelintir wartawan, dipilih atas integriti dan budi bicara mereka menunggu peristiwa penting itu. Markus Grant, bekas pegawai risikan yang bertukar menjadi pemberi maklumat, berdiri di hadapan penonton yang kecil. Suaranya mantap walaupun keadaan yang teruk. Tuan-tuan dan puan-puan, dia memulakan, terima kasih kerana berada di sini hari ini kami akan mendedahkan kepada anda bukti yang telah disembunyikan daripada orang ramai selama beberapa dekad. Laura berdiri di sebelah David, merasakan keresahan dan kelegaan yang bercampur baur. Inilah saat yang telah mereka persiapkan, kemuncak perjalanan mereka daripada rakyat biasa kepada pemberi maklumat yang enggan. Ejen catir berdiri dengan tegas, pandangannya bersilih ganti antara wartawan dan Miller. Dia tahu saat ini akan mengubah kejayaannya dan mungkin juga hidupnya, tetapi dia yakin akan kebenaran perjuangan mereka. David melangkah ke hadapan, memegang folder yang mengandungi dokumen yang akan menggoncang asas protokol keselamatan negara. Selama bertahun-tahun, dia memulakan, suaranya jelas dan tidak goyah. "Saya dan isteri saya telah diejek dan dipecat, tetapi hari ini kami berdiri di hadapan anda bukan sebagai mangsa penipuan." tetapi sebagai saksi kepada kebenaran yang telah ditindas secara sistematik. Laura mengangguk mengiakan matanya mengimbas bilik, mencari sebarang tanda keraguan atau tidak percaya. Di bawah hipnosis, sambungnya, suaranya diwarnai dengan emosi. Kami mengimbau kenangan yang jelas tentang penculikan kami. Kenangan yang disokong oleh dokumen sulit yang diberikan kepada kami oleh Encik Grant. Marcus Grant melangkah ke hadapan, sikapnya serius namun tegas. Dokumen-dokumen ini, katanya sambil memegang fail tebal. Pertemuan terperinci dengan makhluk luar angkasa sejak tahun 1940-an. Mereka membuktikan tanpa keraguan bahawa kerajaan kita telah mengetahui tentang kejadian ini dan secara aktif berusaha untuk menyembunyikannya daripada orang ramai. Para wartawan bertukar pandangan, pena mereka diletakkan di atas buku nota, bersedia untuk menangkap setiap perkataan soalan berterbangan di udara menuntut jawapan yang telah dielakkan selama beberapa dekad. Ejen Chatil melangkah ke hadapan, bercakap kepada wartawan dengan pihak berkuasa yang tenang. Saya ditugaskan untuk menyiasat kes Miller. Aku inya, suaranya membawa berat kerahsiaan bertahun-tahun. Pada mulanya ragu-ragu, saya tidak lama kemudian menemui rangkaian fail sulit yang menyokong akaun mereka. Dia berhenti seketika, membenarkan grafiti kenyataannya meresap. Apa yang kami dedahkan hari ini, sambungnya, bukan hanya tentang Miller atau pengalaman mereka. Ia mengenai kebenaran yang lebih besar yang mempengaruhi setiap rakyat negara ini. Kebenaran tentang tempat kita di alam semesta dan sejauh mana kerajaan kita telah menyembunyikannya. Bilik itu menjadi senyap ketika para wartawan memproses kehebatan apa yang diberitahu kepada mereka. Kamera mengklik, menangkap ekspresi David dan Laura Miller, ejen Catir dan Markus Kran, masing-masing menghadapi bukti keberanian dan keyakinan yang diperlukan untuk mencabar status quo. Dalam beberapa jam berikutnya, wartawan meneliti dokumen itu, merujuk silang dengan peristiwa bersejarah dan keterangan saksi. Kisah itu tersebar hingga larut malam, merebak seperti api merentasi saluran berita dan platform media sosial. Ahli teori konspirasi dan skeptik sama-sama membahaskan implikasinya sementara pegawai kerajaan berebut-rebut untuk mencipta respons Bagi David dan Laura Miller akibatnya adalah ribut temubual penampilan awam dan serangan baharu daripada skeptik dan pembohong Namun di tengah-tengah huru-hara mereka mendapati rasa pembenaran dan tujuan Perjalanan mereka daripada rakyat biasa kepada pemberi maklumat telah mencetuskan perbualan global tentang ketelusan dan akuntabiliti. Ejen catir yang kini dipuji sebagai wira oleh sesetengah pihak dan pengkhianat oleh orang lain dalam agensinya sendiri, menghadapi penelitian dan penyiasatan dalaman. Namun dia tetap teguh dengan kepercayaannya bahawa kebenaran mesti diutamakan tanpa mengira kos peribadi. Markus Grant meneruskan kerjanya dari bayang-bayang, mendedahkan rahsia selanjutnya dan menyokong pendedahan penuh. Perikatannya dengan Miles dan ejen catir bertambah kuat, terikat dengan komitmen bersama mereka untuk mendedahkan kebenaran. Apabila minggu bertukar menjadi bulan, pendedahan itu mencetuskan minat baharu terhadap penampakan UFO dan pertemuan makhluk asing di seluruh dunia. Kerajaan menghadapi tekanan yang semakin meningkat untuk mendedahkan maklumat sulit yang membawa kepada inisiatif ketelusan yang tidak pernah berlaku sebelum ini dan siasatan saintifik yang diperbaharui. Kes Miller menjadi pemangkin kepada perubahan, mencabar kepercayaan yang telah berakar umbi dan membuka sempadan baru penerokaan. Kisah mereka bergema dengan ramai orang lain yang pernah mengalami fenomena serupa tetapi takut untuk bersuara dalam detik-detik hening antara temu bual dan penampilan awam. David dan Laura merenung perjalanan mereka daripada pertemuan secara kebetulan di jalan yang sunyi kepada gerakan global untuk kebenaran dan pendedahan. Kehidupan mereka telah berubah selama-lamanya. Ketidakbesalahan mereka hilang tetapi digantikan dengan rasa tujuan yang melampaui kisah peribadi mereka. Ketika mereka mendongak ke langit malam, mereka tertanya-tanya apakah rahsia lain yang tersembunyi di antara bintang-bintang, menunggu untuk dibongkar oleh mereka yang berani mencari kebenaran. Bab 11. Pendedahan Umum Di Dewan Persidangan Besar di sebuah hotel berprestij di Washington, D.C. Dewan Persidangan Rio rendah dengan jangkaan apabila wartawan, pegawai kerajaan dan penonton yang ingin tahu memenuhi tempat duduk. Kamera berkelip sekejap-sekejap, merakam wajah gugup David dan Laura Miller yang duduk di meja panjang yang dihiasi dengan mikrofon. Ejen Thomas Chate berdiri dengan sungguh-sungguh di sebelah mereka. Sikapnya mengkhianati kedua-dua keazaman dan kebimbangan. Marcos Grant, pemberi maklumat yang berpengalaman, bersandar pada dinding berhampiran, menyaksikan adegan itu berlaku dengan campuran kepuasan dan kebimbangan. David mengeling ke sisi Laura, meramas tangannya meyakinkan. Mereka telah pergi jauh dari bukit tenang New Hampshire di mana kehidupan mereka telah berubah selama-lamanya oleh satu peristiwa tunggal. Sekarang, mereka akan mendedahkan kebenaran kepada dunia. Bilik itu menjadi senyap apabila seorang wartawan terkemuka naik ke podium. Tuan-tuan dan puan-puan, dia memulakan, suaranya dikuatkan oleh mikrofon. Terima kasih kerana menyertai kami hari ini. Kami berada di sini untuk menyaksikan detik luar biasa dalam sejarah. Saat yang mencabar pemahaman kita tentang alam semesta dan tempat kita di dalamnya, dia berhenti seketika untuk kesan dramatik, membenarkan ketegangan di dalam bilik meningkat. Sila sertai saya dalam mengalu-alukan David dan Laura Miller, yang akan berkongsi kisah mengerikan mereka tentang pertemuan yang melangkaui realiti kita yang diketahui tepukan riak di dalam dewan apabila David dan Laura berdiri menghadap penonton. Laura menarik nafas panjang, matanya menimbas bilik, mencari wajah yang dikenali di antara lautan orang yang tidak dikenali. Terima kasih, dia mengulakan, suaranya mantap tetapi diwarnai dengan emosi. Kami berdiri di hadapan anda hari ini bukan sebagai mangsa, tetapi sebagai saksi kepada peristiwa yang selama-lamanya mengubah persepsi kami tentang apa yang mungkin. David menyambung suaranya bergema dengan keyakinan. Pada malam 22 Jun 2019, semasa memandu melalui White Mountains, Laura dan saya menemui sebuah kraf yang tidak seperti apa yang pernah kami lihat. Ia melayang senyap di atas kami, memancarkan cahaya lembut dan berdenyut yang memenuhi kami dengan ketakutan dan kekaguman. Dia menceritakan butiran penculikan mereka di bawah hipnosis, meja peperiksaan yang sejuk, makhluk bermata besar dan hitam dan rasa tenang yang tidak dapat dijelaskan yang menyelubungi mereka walaupun ketakutan mereka. Laura mencela dengan penerangan yang jelas tentang makhluk asing. Pergerakan mereka tepat dan teratur, seolah-olah mereka sedang menjalankan kajian saintifik. Ejen Chatil melangkah ke hadapan, kehadirannya menarik perhatian. Sebagai penyiasat kerajaan, saya pada mulanya ragu-ragu dengan dakwaan mereka. Aku inyah, suaranya bergema di seluruh dewan tetapi bukti yang kami temui termasuk dokumen sulit sejak beberapa dekat lalu menyokong akaun David dan Laura kami telah mengetahui tentang lawatan luar angkasa untuk beberapa waktu tercungap-cungap bergema di sekeliling bilik ketika wartawan menconting nota dan merakam gambar dengan berang besarnya pendedahan itu menggantung berat di udara mencabar penafian rasmi dan keraguan selama beberapa dekat Markus Grant melangkah ke hadapan, ekspresinya muram namun tegas. Kerajaan telah meneruskan kempen penipuan maklumat untuk menindas kebenaran, katanya, suaranya memutung ketegangan. Tetapi hari ini menandakan titik perubahan. Kami menuntut ketelusan dan akuntabiliti. Soalan tercetus daripada penonton, wartawan merayu untuk mendapatkan butiran, bertanya tentang implikasi terhadap keselamatan negara dan menyelidik kesan psikologi terhadap David dan Laura. Demiles menjawab setiap soalan dengan kejujuran yang tidak berbelah bahagi. Suara mereka mantap walaupun berat emosi kata-kata mereka. Ketika sidang media semakin hampir, David dan Laura berdiri bersama. Tangan mereka berpaut erat. Mereka bukan lagi sekadar saksi. Mereka telah menjadi pemangkin kepada era baru pemahaman dan penemuan. Ejen Chatil dan Markus Grant berdiri di sisi mereka menjalin pakatan yang tidak mungkin dalam mengejar kebenaran di luar dewan persidangan dunia memerhati dengan kagum dan tidak percaya apabila berita tentang pendedahan mula tersebar seperti api perdebatan berkecamuk di kaca televisyen dan platform media sosial mencetuskan perbualan tentang sifat kewujudan dan sempadan pengetahuan manusia pada hari dan minggu berikutnya lebih ramai saksi tampil berkongsi pertemuan mereka sendiri dengan makhluk luar angkasa kerajaan di seluruh dunia didesak untuk mendedahkan maklumat sulit yang membawa kepada tahap kerjasama dan ketelusan antarabangsa yang belum pernah terjadi sebelumnya. David dan Laura berundur dari pandangan umum mencari ketenangan di Bukit Tenang New Hampshire sekali lagi. Kehidupan mereka telah berubah selama-lamanya oleh pertemuan mereka tetapi mereka mendapati keselesaan apabila mengetahui bahawa keberanian mereka telah membuka jalan kepada lembaran baru dalam sejarah manusia, suatu bab di mana tabir rahsia pelahan lahan dibuka, mendedahkan alam semesta yang lebih luas dan misteri daripada yang pernah mereka bayangkan, dan ketika mereka merenung ke langit bercahaya bintang pada malam yang cerah, mereka tidak dapat membantu tetapi tertanya-tanya apakah rahsia lain yang tersembunyi di antara bintang yang tidak terkira banyaknya menunggu untuk ditemui. Bab 12 Selepas Kesan daripada pendedahan mereka adalah angin puyuh bagi David dan Laura Miller. Mereka mendapati diri mereka menjadi tumpuan sebagai bira kepada sesetengah orang dan menyasarkan kepada yang lain. Walaupun lonjakan awal sokongan daripada orang percaya dan penonton yang ingin tahu, Miller tidak lama kemudian menyedari bahawa kehidupan mereka tidak akan pernah sama. Beberapa bulan selepas pendedahan awal mereka, keluarga Miller berundur dari pandangan umum, mencari ketenangan di kabin terpencil yang terletak jauh di dalam White Mountains. Ketenangan persekitaran menawarkan kontras yang ketara dengan kekacauan yang melanda kehidupan mereka. David, yang dahulunya seorang pekerja pos yang tabah dan pragmatik, kini bergelut dengan serangan kebimbangan dan insomnia. Berat pengalaman mereka dan penelitian berterusan mengambil tol, meninggalkan dia dihantui oleh kenangan pertemuan mereka dan tindak balas tanpa henti daripada skeptik dan penyokong setia kerajaan. Laura yang sentiasa berdaya tahan dan didorong oleh keperluan yang mendalam untuk keadilan, menjadi suara mereka dalam menghadapi kesukaran. Dia terus menyokong ketelusan dan akuntabiliti walaupun dia bergelut dengan pergolakan dalamannya sendiri. Keazamannya untuk mendidahkan kebenaran kekal tidak berbelah bahagi. Didorong oleh sokongan rakan-rakan pengalaman yang tampil dengan cerita mereka sendiri. Bersama-sama dengan ejen Thomas Chatir dan Markus Kran, Laura Tanpa Jemu mengumpulkan serpihan bukti yang menguatkan lagi dakwaan mereka walaupun usaha berterusan untuk memburukan mereka ugutan itu bagaimanapun tidak berhenti. Panggilan telefon tanpa nama di tengah malam, mesej sama ditinggalkan di depan pintu mereka, dan kenderaan yang mencurigakan yang mengintai dalam bayang-bayang menjadi realiti suram bagi keluarga Miller. Jelas sekali bahawa kuasa yang kuat berniat untuk membungkam mereka, mendorong mereka lebih jauh ke dalam pengasingan. Namun, dengan setiap ancaman, keazaman mereka semakin kuat. Dirangsang oleh pengetahuan bahawa mereka memegang kunci untuk membongkar kerahsiaan dan penipuan selama beberapa dekad, ejen Thomas Chatter, dihantui oleh penglibatannya sendiri dalam penyamaran, bergelut dengan dilema moral yang mengancam untuk memakannya. Perjalanannya dari skeptik kepada sekutu telah penuh dengan konflik dalaman dan risiko profesional. Ketika dia menyelidiki lebih dalam ke dalam labirin fail sulit dan operasi rahsia, Chatir menemui kebenaran yang membingungkan yang menguji kesetiaannya kepada agensi yang pernah dia bersumpah untuk melindungi. Perikatannya dengan Miles dan Marcus Grant menjadi suah harapan yang rapuh dalam dunia yang diselubungi kegelapan. Walaupun menghadapi cabaran, usaha mencari kebenaran tetap diteruskan. David dan Laura mendapati diri mereka tertarik ke dalam rangkaian global pemberi maklumat dan pencari kebenaran masing-masing dengan kepingan teka-teki mereka sendiri. Pertemuan di bilik yang bercahaya malap, komunikasi yang disulitkan dan pertukaran rahsia menjadi realiti baharu mereka ketika mereka mengharungi perairan konspirasi dan tipu daya yang berbahaya. Perjalanan mereka membawa mereka dari pos terpencil ke koridor kuasa, di mana pakatan yang terjalin secara rahsia memegang janji wahyu atau kehancuran tahun berlalu dan kisah keluarga Miller menjadi pemangkin kepada perubahan. Pendedahan itu telah mencetuskan gerakan global yang menuntut ketelusan dan akuntabiliti daripada kerajaan di seluruh dunia. Para sajana dan penyelidik meninjau semula kes-kes yang berusia berdekat-dekat dengan semangat yang diperbaharui. Mendedahkan permaidani pertemuan yang bertentangan dengan penjelasan konvensional. David dan Laura, kini warga negara yang lebih tua dalam bidang ufologi, terus menyokong mereka yang suaranya telah disenyapkan oleh ketakutan dan ketidakpercayaan. Dalam kesunyian yang sunyi di pergunungan mereka, David dan Laura Miller merenungkan perjalanan yang bergelora yang telah menentukan kehidupan mereka. Bekas parut pahit mereka kekal, terukir dalam jiwa mereka sebagai bukti ketabahan jiwa manusia. Ketika matahari terbenam di ufuk, mewarnai lanskap yang berceranggah, mereka mendapat ketenangan kerana mengetahui bahawa pengorbanan mereka telah membuka jalan untuk masa depan di mana kebenaran, tidak kira betapa sukanya, tidak akan didiamkan lagi. Epilog Pada suatu petang musim duru yang segar, Ketika keluarga Mila duduk di anjung kabin mereka yang menghadap ke tasik yang tenang, suasana sunyi melanda hutan. Kurus biasa makhluk malam memudar menjadi senyap dan kesejukan menjala di tulang belakang mereka. Secara naluri, mereka mendongak ke langit yang bertaburan bintang, menimbas sebarang tanda pergerakan. Tiba-tiba, cahaya terang menjelma di langit tepat di atas mereka, sebuah kraf berbentuk cakera yang berkilauan, mirip dengan yang telah mengubah hidup mereka beberapa tahun lalu. Udara di sekeliling mereka bergegar dengan elektrik, dan mereka mendapati diri mereka terpaku tidak dapat mengalihkan pandangan dari cermin mata yang memukau itu. Untuk seketika, masa seolah-olah berhenti. Craft itu melayang senyap, sentinel senyap tergantung di hamparan luas alam semesta. Kemudian, secara tiba-tiba seperti yang kelihatan, ia memancar ke langit malam dengan kelajuan yang menakjubkan, meninggalkan hanya cahaya yang berlarutan dan pelbagai soalan yang tidak terjawab. Ketika gemar pertemuan memudar ke malam, David dan Laura bertukar pandangan yang mengetahui pengakuan senyap tentang segala yang telah mereka alami dan atasi. Insiden itu mengesahkan kepercayaan mereka bahawa mereka tidak bersendirian di alam semesta, bahawa terdapat misteri yang belum dirungkai. Mereka berpegangan erat antara satu sama lain, mencari keselesaan dalam perjalanan bersama dan ikatan yang tidak dapat dipecahkan yang terjalin melalui kesukaran kabin itu yang dahulunya tempat perlindungan daripada huru-hara kini menjadi bukti ketabahan mereka dan kuasa kebenaran yang kekal dalam kesunyian sunyi di tempat perlindungan mereka David dan Laura Miller menatap bintang-bintang hati mereka dipenuhi dengan keajaiban dan tekad yang tenang mereka tahu bahawa perjalanan mereka masih jauh dari penghujung bahawa alam semesta menyimpan banyak misteri yang menunggu untuk ditemui dan ketika mereka tertidur, dirangkul oleh malam yang lembut. Mereka dihiburkan oleh pengetahuan bahawa mereka telah berani menentang bayang-bayang dan menerangi kebenaran terselubung yang ada di luar. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerukaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan sehingga masa akan datang pendengar yang dikasihi